Davanti. Dengan segala hormatnya kita menjemput si Raja Bangkita Jaya, rasmi untuk ucapannya dan seterusnya merasmikan program kembali ke sekolah pada tahun 2020. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kepada Komisi Majlis Yang Berusaha Tuan Haji Zakaria Bilal Masjid Ar-Rahmah Kampung Baru Seberang Serikai, Ketua-ketua cawangan, tuan-tuan rumah, ibu bapa serta pelajar-pelajar, jawatan kuasa pengelola program kembali ke sekolah dengan kerjasama Gerak Muafakat Nasional Tanjung Manis, saudari yang saya kasihi sekalian. Salam tahun baru 2020. Apa khabar semua? Alhamdulillah. Nama berita? Alhamdulillah. Segala puji pujian diatur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan bersyukur kita kehadrat ilahi kerana dengan limpah dan kurnianya maka dapat kita berhimpun pada pagi ini untuk bersama-sama menjayakan program kembali ke sekolah dengan kerjasama penggerak Muafakat Nasional Tanjung Manis bagi tahun 2020. Terlebih dahulu saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada YB Puan Hajah Zuraidah binti Kamarudin, Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Malaysia, di atas lantikan saya sebagai pengerusi Muafakat Nasional Tanjung Manis, dan di atas usaha yang telah diberikan bagi meringankan beban ibu bapa pada musim persekolahan tahun 2020, serta syabas kepada jawatankuasa pengelola program gunting rambut percuma yang diadakan pada 28 sehingga 31 Disember yang lalu melibatkan 653 orang pelajar dan semua pihak yang telah menjayakan majlis pagi ini. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya dimaklumkan bahawa terdapat 12 kuasan bagi 3 DM daripada 6 kuasan di bawah Tun N41 Kuala Lajar yang telah menerima kelengkapan persekolahan pada pagi ini, termasuk kawasan Bukit Kinau dan Muara Payang. Seperti kita tahu, dua kawasan berkenaan hanya boleh dilalui dengan pengangkutan sungai sahaja. Jadi tanya diucapkan kepada ibu bapa dan pelajar-pelajar bagi kawasan berkenaan, hari ini mereka juga sama-sama kita menjayakan program kembali ke sekolah. Bagi tepukan sedikit untuk dua kawasan. Sebanyak 60 pelajar yang terlibat daripada 15 buah sekolah rendah dan menengah di sekitar daerah Serikai di bawah Parlimen PIT akan menerima beg dan kelengkapan alat tulis di bawah inisiatif Muafakat Nasional bagi tahun 2020 dijayakan di seluruh Sarawak bagi tahun ini ya. Program bantuan kelengkapan persekolahan ini akan saya teruskan dengan menggunakan dana sendiri selepas ini yang dijangkakan melibatkan 600 orang pelajar di sekitar Parlimen P26 Tanjung Manis bagi tahun ini. Dan program ini yang saya disertakan sekali dengan bantuan kewangan kepada pihak PIBG sekolah dan kepada keluarga-keluarga pelajar juga. Jumlah ini kita akan akan maklumkan selepas ini. Jadi di kesempatan ini saya ingin mengucapkan syabas dan tanya kepada setiap peserta yang memperolehi keputusan cemerlang dan dalam pelajaran, kepada yang kurang berjaya jangan berputus asa dan berusahalah dengan lebih gigih pada masa akan datang. Jangan jadikan kegagalan sebagai satu halangan kepada kita
Akan tetapi jadikan kegagalan ini sebagai medium untuk menjadikan diri kita lebih bersedia dan berdaya saing. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebelum saya mengakhiri ucapan saya sekali lagi, saya ingin mengucapkan tahniah dan merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada Tuan Kuasa pengelola di atas kerjasama dalam menjayakan program ini. Tahniah dan syabas juga kepada semua ketua-ketua cawangan yang bertumpul lumus dalam membantu masyarakat di sekitar bagi menerima bantuan beg dan kelengkapan persekolahan bagi tahun 2020. Untuk makluman, saya juga telah memberi kelulusan kepada ahli-ahli saya di mana kita akan membuka satu pusat khidmat rakyat di Serikai di bawah Parlimen P206 Tanjung Manis. Ini lagi memudahkan masyarakat-masyarakat penduduk-penduduk ataupun ahli-ahli yang tinggal di N41 Kuala Raja dan N42 Smok. Jadi memudahkan urusan-urusan bantuan dan permohonan boleh dimajukan terus ke pejabat pusat khidmat kita di bahagian Serikai. Jadi untuk mengakhiri kata-kata ini, saya mendoakan semoga semua pelajar terus beriktizam untuk meningkatkan lagi mutu pelajaran hari demi hari untuk terus terbelang di masa hadapan. Semoga segala usaha murni untuk meningkatkan pendidikan anak-anak mendapat kebakatannya dan mencapai matlamat dengan jayanya. Dengan sukacitanya, saya merasmikan program Kembali ke Sekolah dengan kerjasama Penggerak Muafakat Nasional Tanjung Manis bagi tahun 2020. Sekian, terima kasih. Demikian dari ucapan perasmian daripada Yang Hormat Datuk Sri. Terima kasih kita ucapkan di atas bantuan-bantuan yang dihulurkan demi meningkatkan lagi ataupun menyenangkan lagi belia-belia yang berada di kawasan memiliki belia. InsyaAllah lebih banyak lagi bantuan yang akan kita terima selepas ini. Doalah sama-sama dengan Bapak kita. Okey, kita akan teruskan dengan acara kita yang seterusnya iaitu penyampaian bantuan, penyampaian bantuan beg dan kelengkapan alat tulis kepada setiap kawasan iaitu seperti yang dimaklumkan melibatkan 60 iaitu 15 sekolah di kawasan tanggungjawab. Dengan ini sekali lagi kita menjemput yang hormat Dato' Sri untuk menggunakan majlis penyampaian bantuan untuk sekolah kita. Oh, bukan main semangat lagi dari kita. Oh. Ada biar tolak ke siapa sekali lah. Diketuai oleh daerah mengguni Kampung Selalang yaitu Insinyur Ben Nail bersama 5 peserta penerima beg sekolah yaitu dijemput adik Irfan bin Zainuddin. Agar sekali lagi jumpa adik Irfan bin Zainuddin untuk menerima sumbangan beg sekolah daripada Bapak Rita. Okey, seterusnya adik Muhammad Idil bin Nasir. Buang pisang dimaksudkan bukan buang pisang sembarang ya. Banyak dalam tangan pisang ya. Sama-sama kita nanti ya, no? Itu dia penerima kedua. Adik Muhammad Idil bin Nasir daripada daerah di Kampung Selalang. Seterusnya dijemput adik Amar Mujahid bin Azhar. Adik Muhammad Mujahid bin Azhar deputi penerima seterusnya bagi daerah Mengundi Selalang, adik Nurin
Tisha binti Muhammad Sofian. Dulu beli dulu nama. Dan yang penerima terakhir bagi dalam penilaian dijemput adik Ismail bin Ramli. Oke bro. Okay, kita masih lagi menerima daerah di Kawasan Lalang, yaitu Kampung Kerubung yang diketuai oleh Tuan Rumah Uksi. Okay, dijemput adik Wilbert Lanang Wilson Gindam, tingkatan 3 adik itu. Seterusnya adik Cecilia Liah, juga tingkatan 3 dari sekolah SMK Sungai Paung. Menerima bantuan seterusnya disebut adik Victoria daripada tingkatan 5, masih lagi dari kawasan daerah Bumi Selalang yaitu Kampung Kerubung. Menerima seterusnya disebut adik Gan Chiang Achin, adik yang muda tahun 2 tadi bang, kan yang kecil katanya. Kenapa? Tidak lagi. Okay. Dari SK Jawa, masih lagi di kawasan daerah Mudi Selalang, Kampung Kerubung. Dan penerima terakhir bagi daerah Mudi Kampung Kerubung menyebut adik Brian Nelly Tenggit. Tahun 4 tu. Tu yang tak kaya dah tu. Daerah Mungundi Selalang seterusnya masih lagi di daerah Mungundi Selalang, yaitu Kampung Kerapak. Adik keduanya Encik Mawan, dan penerima yang dijemput adik Jackson Adik Tom. Dekan adik Jackson diikuti adik Tan Tian Long. Tingkatan 1. Okey, seterusnya dijemput adik Jaslina Irani, tahun 1, masih lagi di daerah Mundi Selalang yaitu Kampungnya Kerapa. Oh, kecil ya adik Jaslina. Dan yang penerima seterusnya dijemput adik Deman Peng, juga tahun 1 daripada SK Sungai Paung, masih lagi di daerah Mungi Selalang, Kampung Kerapa. Dan penerima yang terakhir daripada daerah Mungi Kampung Kerapa dijemput adik Lionel Muris, juga tahun 1 daripada SK St. Martin. Oh, kecil. Nangis. Wow, nangisnya bukan nangis takut, nangis penuh makna. Okey, kita teruskan lagi dengan daerah Mudi Sarik, yaitu Sarik Selatan yang diketuai oleh Iskandar, Encik Iskandar Abdullah. Mulakan dengan yang penerima dijemput adik Carlos Hernandez. Wow, nama macam Spanyol. Berumur 30 tahun, tahun 1 kecil dan namanya. Deputi dengan adik Silverster BJ. Adik Silverster BJ daripada SMK Sungai Pau. Deputi selepas itu dijemput adik Nabila yang sekarang memiliki tiatang 5 di SMK Sungai Pau juga. Masih lagi di daerah Mudi Sarik, yaitu Sarik Selatan. Dijemput seterusnya adik Sebastian Alvi, tahun 5, berumur 10 tahun, daripada SK St. Andrew.
masih lagi di daerah Bukit Sari, itu saya selatan, dan diikuti dengan prima yang terakhir bagi Sari Selatan di Jumbo adik Braxton Nyadang yang sekarang menduduki tingkatan 1 berumur 13 tahun daripada SMK Sungai Pahang dan juga daripada Sari Selatan. Kita akan teruskan dengan daerah pengundi yang kelima, masih lagi daerah Pundi Sari, yaitu Sari Tengah yang dikenai oleh Encik Barnabas Utai. Dipersilakan adik Yohanalis Runai daripada SMK Sungai Pahang, diikuti adik Alexen Nyambar yang sekarang menduduki tingkatan 2 Sungai Pahang. Selanjutnya adik Angelina Wong sekarang berada di tingkatan 5 daripada SMK Bandar. Lima seterusnya dijemput adik Vivian Valencia dari SMK Bandar, masih lagi di kawasan daerah Bunisari dan Bunisari Tengah. Dan penerima yang terakhir bagi Sari Tengah, adik Victor Larry. Ataupun wakilnya. Kita akan teruskan dengan daerah pengundi yang keenam, yaitu masih lagi bagian daerah pengundi Sari, tetapi Sari Utara. Sari Utara yang dikenali oleh Puan Catherine Jelawai. Adik dijemput dari penerima pertama, adik Haril, tahun 6 di sekolah SK Adin. Adik Haril diikuti adik Anika Rene juga daripada SK Adin Sari. Anika, wow. Okey, seterusnya adik Wesley Pantan, tahun 6 daripada SK Adin Sari juga. Diikuti adik Roland Engga, tingkatan 5 daripada SMK Sungai Pahang. Masih lagi di banyak kawasan mengguni Sari-Sari Utara ya. Dan penerima yang terakhir bagi Sari Utara dijemput adik Cecilia Basi yang sekarang berada di tingkatan 2 juga daripada SMK Sungai Pahang. Okey, kita akan teruskan dengan kawasan yang mengguni yang ketujuh, Sari ya, iaitu Bukit Kinyau yang diketahui oleh Puan Rohayah binti Tami. Prima pertama dijemput adik Muhammad Talif bin Abdullah, tahun 6 berumur 12 tahun, iaitu SMK Bukit Kinyau. Prima seterusnya dijemput adik Muhammad Alif bin Zainal Abidin, tahun 5 juga daripada SK Bukit Kinyau. Dijemput prima seterusnya adik Muhammad Izami Iqbal bin Abdullah, tahun 2 kecil jadinya tu, juga dari Bukit Kinyau. Tapi masih lagi di kawasan daerah Mengundi Sari. Seterusnya adik Nurul Evi Mazirah binti Kalana, wah panjang nama ya, tahun 6 juga dari Bukit Kinyau. Dan yang penerima yang terakhir daripada kawasan Mengundi Bukit Kinyau dijemput adik Diah Ayu Danisha binti Abdullah,
Tarunam juga daripada SK Bukit Kinyam. Sebelumnya kita akan teruskan dengan suasana mengundi yang ke-8, yaitu daerah mengundi seberang, kampung seberang Sariki, diketuai oleh Encik Yuno bin Basir. Penerima pertama dijemput adik Nurul Bakis Dawina binti Muhammad Sabni, tahun 5 daripada SK Sariki ya. Sebelumnya adik Nurhir Marisa Kaisara binti Hemat, waktu ini tidak dibuat. Tahun 6 juga daripada SK Sariki. Seterusnya adik Zul Aiman bin Muhammad daripada SMK Sarikil Baru, 3 tahun 2, juga daripada daerah Bumi Kampung Seberang . Dan penerima seterusnya Muhammad Faring Daniel bin Zakaria, pelajar tahun 6 di SK Mintori Sarikil. Dan yang penerima yang terakhir daripada daerah Mudi Kampung Seberang diikut adik Aida Afrina binti Yuswadi, pelajar tahun 2 dari SKSN Seni Sariki. Kita akan teruskan dengan daerah Mudi Seberang, yaitu daerah Mudi yang ke-9, Susul Jambu, diketuai oleh Encik Anwar bin Basri. Penerima pertama dijemput adik Victor Jambu, pelajar tahun 5 daripada SK Sarikit, diikuti dengan adik Nyalofania Nak, pelajar tahun 1. Sebelumnya juga daripada SK Sarikit dijemput adik Petrus Doni Tedung, pelajar tahun 5 SK Sarikit. Dan 5 sebelumnya adik Axel tahun 3 juga daripada SK Sarikit. Dan penerima yang terakhir bagi kawasan mengundi seberang Susul Jambu dijemput adik Nurul Alisha binti Abdullah, pelajar tingkatan 3 daripada SMK Sariki Baru. Kita akan teruskan dengan daerah mengundi yang ke-10, masih lagi daerah mengundi seberang tetapi Kampung Draman Keria, yaitu diketuai oleh Encik Muhammad Osman bin Jali. Dijemput adik Nur Aliani binti Azman, pelajar tahun 6 di SK Abang Haji Matai Sariki, yaitu penerima pertama. Seterusnya adik Siti Nurdiana binti Jamaluddin. Okey, kita boleh hantar wakil, cikgu kita pastikan. Okey, sebenarnya kita jumpa adik sini ada binti Jamaluddin. Tingkatan 3 itu banyak. Seterusnya penerima seterusnya adik Mas Sita binti Mustafa, pelajar tingkatan 2 SMK Sarike Baru. Dan penerima seterusnya adik Muhammad Khalid bin Muhammad Rashid, pelajar tingkatan 1 daripada SMK Bandar. Dan penerima terakhir bagi kawasan Kampung Daman Kerai, masih lagi dalam bulu seberang adik Nurul Syafika binti Maini, pelajar 301 juga daripada SMK Bandar. Okay, kita akan teruskan dengan daerah mengundi yang ke-11, yaitu daerah
ini di seberang, tapi kampung maji lama. Okay, sebelumnya sedikit makluman kepada guru-guru pengiring ataupun ibu bapa yang mengiring anak-anak kita yang menerima bantuan. Kita pastikan kita orang dutun bank ataupun kita orang kedah lah, atau wakil Indonesia. Okay, kita akan terus dengan penerima pertama daripada kampung baji lama yang kita lihat. Encik Awang tu Openg bin Haji Awang Samduni. Encik pun ada Muhammad Syahril Rizwan Abdullah. Wow, saya rasa dah di situ. Daripada kata-kata, orangnya kecil dia datang juga tiba. Okey, di sini ada Putri Lidiana binti Muhammad Maulana. Wow, nama Putri ini ada putri kita. Wow, juga kecil orangnya. Okey, kita akan teruskan dengan penerima seterusnya. Dijemput adik Muhammad Zul Rizki bin Idris. Juga masih lagi daripada daerah orang, iaitu Kampung Baji Lama. Juga kecil orangnya. Okey, nah, Encik Awang Kopeng. Okey, dan kita akan teruskan dengan penerima seterusnya. Dijemput adik Muhammad Fitri Zam bin Abdullah. Adik-adik, ini yang kecil, orangnya ada. Ya, kecil. Okey, dan penerima terakhir bagi kawasan Kampung Baji Lama dijemput adik Azmi Nazmira. Semua kecil daripada kawasan daerah Bukit Seberang yang sebelah situ, Kampung Baji Lama tu. Okey, kita akan teruskan dengan kawasan daerah Mumuni yang ke-12, iaitu Muara Payah. Ketuanya Puan Siti. Untuk penerima seteru pertama, dijemput adik Hilary. Adik Hilary, okey. 3 dan 5. Daripada Selai Sekejir, Sungai Pau. Seterusnya adik Anur Abdul bin Abdul, raja tahun 4 daripada SK Tanah Putih. Masih lagi di kawasan daerah Bumi Seberang, Muara Payang. Dijemput seterusnya adik Adriana Christy Wong, pelajar tahun 3 daripada SMK. Dan seterusnya adik Adriana Delis Stewart Reddy, pelajar tahun 1 daripada SK Mentoris. Dan juga penerima yang terakhir pada kuasa Muara Payang, dijemput adik Daryl Anderson Reddy. Masih lagi pras sekolah. SK Melody kecil awalnya. Okey, demikian tadi selesai bagi sumbangan bantuan pilihan beg dan terlebih alat tulis. Bagi yang melibatkan 60 pelajar, iaitu mungkin 15 sekolah. Okey, di mana kita ada 12 kawasan daerah Mengundi yang menerima bantuannya. Pertama daripada pihak program kita. Okey, kita akan teruskan dengan penyerahan. Okey, mohon maaf sedikit ada perubahan yang terakhir. Kita akan teruskan dengan pencapaian ataupun sumbangan kepada pihak PIBG kepada pihak SMP Baru Sarikin. Okey, ini kita menjemput wakil penerima PIBG. Saya dimaklumkan jumlah sumbangannya berjumlah RM3,000.
Oke, kita akan teruskan ya dengan penyampaian bantuan ataupun penyampaian alat pemadam api kepada 5 wakil ya. Makanya 5 tempat yaitu wakil daripada Bukit Tinggang, Murah Payang, Salun, Sembayang dan juga Tuso. Oke, ini adalah acara simbolik saya menangi semua ya. Aduh, siap bisa gitu. Oke, bagi penerima simbolik pemadam api yang pertama dijemput wakil daripada Bukit Kinyau. Oke, Bukit Kinyau. Oke, penerima seterusnya ataupun wakil daripada Muara Payang. Ini buat wakil daripada Muara Payang. Stok. Seterusnya kita menyebut wakil daripada Stallone. Wakil daripada Stallone. Nah, itu bahasanya yang ketiga menerima bantuan awak pemadam api. Wakil penerima daerah keempat dijemput wakil daripada Sembayang. Ini pun wakil daripada Sembayang. Dan wakil yang terakhir yaitu wakil pada kawasan yang kelima yaitu Tuso. Dijemput wakilnya untuk menerima alat pemadam api. Lagi dijemput wakil daripada kawasan Tuso. Itu dia. Ada 5 daerah ataupun 5 kawasan yang menerima bantuan alat pemadam api ya. Demikian tadi selesai untuk acara penyerahan alat pemadam api. Kita akan teruskan dengan penyampaian bantuan yang melanjutkan dan pelajaran ke peringkat universiti ataupun wadah kuatan dan ataupun akhirat kematian. Kita mulakan dengan penerima bantuan akhirat kematian yaitu bagi kawasan Belawai ada memilih 4 kematian untuk menerima sumbangan ataupun akhirat kematian bagi kawasan Belawai ya. Dan juga penerima akhirat kematian yang kedua yaitu pada Sari Tengah dijemput wakilnya bagi satu kematian yang dibangunkan. Kemudian kita menjemput wakil bagi pasangan Sari Tengah untuk menerima sumbangan akhirat kematian. Kita akan teruskan bantuan bagi melanjutkan pelajaran ke universiti. Saya dibahagamkan ada 2 wakil, 2 yang akan menerima bantuan daripada untuk menunjukkan pelayanan tinggi. Okey, penerima pertama dijemput dari Dayangku Afizah Awang Aziz ataupun wakil iaitu melanjutkan pelajaran di Unimas. Jemput wakilnya, wakil lagi Dayangku Afizah kita ataupun adik sendiri untuk menerima bantuan. Dan yang penerima yang
yang kedua bagi bantuannya. Melanjutkan pelajaran, dijemput adik Liliana Olivia, yaitu ke Sekolah Sukan Kota Kinabalu Sabah. Dijemput sekali lagi wakil bagi adik Liliana Olivia. Bantuan melanjutkan pelajaran ke peringkat universiti. Okey, untuk mana-mana tuan-tuan ataupun ibu bapa yang berada di situ, kita jangan fikir kita sedar ya. Tidaknya dia dapat bantuan kena kita si dapat. Okey, sebenarnya itu adalah peringkat pertama. Terlampau banyak borang yang dihantar, kita akan cuba sumbangkan ataupun serahkan sumbangan yang dimohon secepat yang mungkin berperingkat kali bang berjemaah atau fiom. Kita dapat mohonan yang terlalu banyak insyaallah. Okey, kita akan teruskan dengan simbolik penyerahan 54 unit yang berupa kipas ciling kepada penduduk rumah mudam. Wakilnya saja simbolik oh. Okey, kita akan dimulakan dengan penduduk rumah mudam iaitu Sungai Kerubung. Saya tugas semua sekali ya, Sungai Kerubung, tuai rumah Andrew Sari, tuai rumah Hingga Siat. Okey, kita tunggu penerima di Basili Encik Heli Betty. Encik Heli Betty, penerima seterusnya Encik Bundun. Dan penerima wakil atau wakil daripada yang seterusnya yang terakhir dijemput Encik Bilo. Ini adalah simbolik 54 unit kipas ciling yang akan diserahkan oleh wakil masing-masing kepada penduduknya. Ini dia penerima terakhir. Sarik Tengah. Wakil-wakil yang terakhir dijemput wakil daripada kawasan Sarik Tengah untuk menerima simbolik berupa kipas siling. Keseluruhannya 54 unit ya. Guna 54 54 gigi yang dilimpak itu mampu kita. Kita akan teruskan dengan sesi yang terakhir bergambar. Okey, okey, dengar daripada kami Okey, mohon kita berdiri semua. Adik-adik masih berada di kawasan kita ya.
di kursi. Di kursi kita berada di kursi tangga, tapi berdiri dulu. Berdiri semua. Berdiri. Berdiri dulu. Semua ke sini, just berdiri. Diminta pelajar-pelajar yang di hadapan diminta kedalaman sedikit. Bersama beg-beg yang diterima. Okey, pelajar-pelajar teh. Dilanjak ke hadapan. Okey, ibu bapa masih lagi berdiri di kursi ya. Jangan bergerak dulu. Okey. Okey, duty seterusnya. Ibu bapa yang belaga di belakang ya, anjak ke hadapan serapat yang mungkin. Okey, di belakang Datuk Si kita ya. Okey, ibu bapa teman. Jangan miris ya. Yang ada di belakang ya. Mohon ke hadapan ibu bapa kita. Okey. Mohon kerjasama semua ibu bapa yang ada di belakang ya. Okey, yang depan duduk. Adik-adik kita yang di depan tu duduk. Ikut arahan abang-abang kita, pakcik-pakcik kita, cikgu kita. Okey, rapat sikit. Yang tinggi di belakang. Apa rasanya tinggi di belakang? Pastikan dalam keadaan yang selesa, jangan rapat gila, lalu saja rapat. Okey, begitu juga dengan ibu bapa di belakang ya. Okey, boleh teruskan ke hadapan. Rapat ke hadapan sedikit. Yang di belakang tadi, ibu bapa yang berada di belakang, sila ke hadapan. Alang-alang kita berdiri di tepi ya, sila rapat ke dalam tu. Apa malu-malu bosku, bergambar bunga. Dan lima bantuan pun. Okey, sila pandang ke hadapan, tengok ke hadapan. Senyum. Okey, senyum, masih lagi senyum. Okey, masih lagi senyum. Okey, pergerakan seterusnya. Tangan kita. Best. Ikutlah apa pada cikgu depan. Okey, semua keluarkan jari itu. Best. Lagi masih keluarkan jari. Best. Senyum boleh tapi jangan nampak gigi. Okey, untuk yang terakhir gaya yang seterusnya. Freestyle. Okey. Ikut kami angkat, semua adik-adik kita angkat tangan dulu. Satu jari, angkat tangan. Yang angkat satu tangan dulu. Yang sebelah tu, semua pergi nunjuk ke arah Datuk Si. Okey, adik kita tunjuk dia. Okey, tunjuk dia. Okey, Datuk buat situ. Okey, yang sebelah tu tunjuk ke arah Cumiang, tiba ke atas. Yang depan tu tunjuk ke Cumiang. Yang belakang ni sama juga macam ya, duduk ke arah itu. Okey, sekali jom buat semua. Okey, Datuk Sri mula ambil dokno. Okey, senyum. Okey, dan yang terakhir, bebas. Atau buat yang kita serahkan kepada anda, ya. Ada apa cuma? Tidak bidang. Sudah.